Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. نوينا تعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى وابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurniaan hidayah dan taufik. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Inna iddatash syuhur indallahi 12 syahran." Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Daripada 12 bulan tersebut, 4 bulan dipanggil sebagai bulan haram. Perkataan haram dalam bahasa Arab ada lebih daripada satu maksud. Haram diartikan juga dengan maksud at-ta'zim, yang agung. Haram diartikan juga dengan al-karam, yang mulia. Demikian perkataan al-haram mempunyai beberapa maksud, dan tidak terkecuali juga haram diartikan juga dengan pengertian sesuatu yang dilarang. Jadi bila mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran 4 bulan yang disebut sebagai bulan haram, makanya keempat-empat bulan ini, kata para ahli tafsir, membawa ke semua maksud haram tadi itu. Sama ada maksudnya yang mulia, ya memang 4 bulan ini 4 bulan yang mulia. Sama ada diartikan dengan 4 bulan ini adalah bulan yang ta'zim, yang agung, ya keempat-empat bulan ini bulan yang diagungkan. Sama ada diartikan dengan al-haram tadi dengan sesuatu yang dilarang, ya di dalam 4 bulan ini diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berperang. Sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di zaman baginda Nabi SAW, hatta di zaman jahiliyah sekalipun, orang-orang Quraisy mereka tidak melakukan penumpahan darah ketika masuknya bulan haram. Ini zaman jahiliyah lagi. Maka kemuliaan bulan-bulan haram ini sudah ditetapkan sebelum lagi daripada turunnya Al-Quran. Hanya sahaja setelah daripada turunnya Al-Quran, kemuliaan ini menjadi satu syiar kepada kita secara official, secara rasmi. Demikian juga banyak daripada syariat Allah Subhanahu wa taala yang apa yang kita lakukan sekarang telah diawali oleh generasi-generasi sebelum daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti puasa, ramai daripada kalangan kita muka yang hari ini puasa, ya kita pun faham puasa juga ada zaman Nabi yang terdahulu. Seperti solat, ya solat juga ada pada zaman Nabi yang terdahulu. Di zaman Bani Israel solatnya 3 waktu. Zaman Nabi Muhammad SAW solatnya 5 waktu. Di zaman Bani Israel dulu solatnya tidak ada rukuk. Sujud ada tapi rukuk tak ada. Sebab tu dalam surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala ketika menyuruh kepada Bani Israel untuk beragama dengan agama Islam dan ikut syariat umat Islam, iaitu salah satunya adalah solat, Allah sebutkan farka'u ma'ar raki'in. Maka rukuklah kamu wahai Bani Israel bersama-sama dengan orang-orang ahli rukuk, yakni orang Islam. Kenapa tak disebutkan di situ fasjudu ma'as sajidin atau fakabbiru ma'al, dan takbirlah kamu bersama dengan orang-orang yang takbir, fa'tadilu ma'al mu'tadilin, i'tidallah kamu seperti mana orang-orang Islam i'tidal, fajlisu ma'al jalisin, duduklah kamu antara dua sujud seperti mana duduknya orang Islam dalam solat. Tak, tapi dikhususkan farka'u ma'ar raki'in, rukuklah kamu bersama dengan ahli-ahli rukuk, orang-orang yang rukuk, yakni melakukan salah satu daripada perbuatan solat. Kerana disebutkan di situ rukuk, kerana rukuk adalah satu
rukun yang tidak dikenali oleh umat-umat zaman Nabi-Nabi yang terdahulu. Tak ada dalam syariat Nabi-Nabi yang dulu. Ya, sujud ada. Maka farka'u ma'ar rakin. Sebab tu kalau kita lihat banyak agama-agama yang kalau sujud, ya memang ada lagi sujud sampai sekarang. Orang Hindu, ya sujud. Orang Yahudi, ya sujud. Orang Nasrani, ya sujud. Tapi rukuk tak ada. Kerana rukuk adalah salah satu daripada syiar yang ada dalam salat yang diwajibkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi salat adalah salah satu daripada suruhan Allah Subhanahu wa taala yang sudah Allah wajibkan kepada umat nabi-nabi yang terdahulu. Demikian juga dengan keharaman dan kemuliaan bulan-bulan haram. Yang sekarang kita berada salah satu daripada bulan haram, bulan Rajab. Ahlu tafsir sepakat bahawa, para ulama sepakat bahawa bulan haram ini ada 4 kan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan juga bulan Rajab. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ini 3 straight. Tapi Rajab duduk tengah-tengah. Dinamakan Dzulqa'dah, Dzulhijjah dengan Muharram ini dengan bulan-bulan haram kerana terlalu dekat dengan syariat ibadah haji. Jadi bulan Dzulqa'dah tu ramai akan pergi haji, maka diharamkan peperangan pada bulan tersebut. Dzulhijjah ya memang bulan haji. Muharram pula bulan yang banyak orang balik daripada haji, maka diharamkan peperangan berlaku untuk menghormati syiar atau syariat haji. Adapun bulan Rajab termasuk daripada bulan haram kerana bulan Rajab adalah bulan yang kedua termulia setelah daripada bulan Muharram. Bulan yang paling mulia bulan Ramadan Al-Mubarak. Tanpa apa-apa khilaf. Kerana satu-satu bulan yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran adalah bulan Ramadan sahaja. Tak ada nama bulan-bulan yang lain. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Quran. Setelah daripada bulan Ramadan, bulan yang seterusnya yang paling mulia di sisi Allah adalah bulan Muharram. Setelah daripada bulan Muharram menurut kebanyakan para ulama adalah bulan Rajab, bulan yang kita berada sekarang. Rajab berasal daripada perkataan at-tarjib. Perkataan Rajab berasal daripada perkataan at-tarjib. Masdar daripada Rajab adalah at-tarjib. At-tarjib maksudnya ialah at-ta'zim, bulan yang diagungkan. Bulan Rajab dinamakan juga dengan beberapa nama-nama yang lain oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dinamakan bulan Rajab juga dengan Syahrul Asam, bulan yang sunyi, Al-Asam. Alif Lam Alif Sad Mim. Bulan Rajab dinamakan dengan Syahrul Asam. Bukan asam Jawa ya, Asam. Asam maksudnya ialah bulan yang sunyi, kerana di dalam bulan Rajab tidak ada peperangan di zaman tersebut. Yakni bulan yang tidak mendengar bunyi pedang. Dinamakan juga bulan Rajab dengan Mansilul Asinnah. Mansilul Asinnah, bulan yang dipatahkan hujung anak mata pedang. Mata pedang tu dipatahkan. Yakni dahulu betapa syadid atau betapa kerasnya larangan untuk berperang bila datangnya bulan-bulan haram, maka pada zaman dahulu mereka patahkan panah masing-masing. Maksudnya tak ada peperangan, ada genjatan senjata, patahkan panah terus. Jadi dinamakan bulan Rajab ini dengan Mansilul Asinnah, bulan yang dipatahkan hujung mata panah. Demikian hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kemuliaan bulan yang kita berada sekarang, sehinggakan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Asy-Syaukani radhiyallahu anhu wa arda, dan perawi-perawi hadis ini adalah golongan-golongan yang thiqah. Thiqah ini maksudnya golongan yang diiktiraf oleh para ulama-ulama hadis. Hadis yang kuat menyebutkan tentang kemuliaan bulan Rajab. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bulan Rajab ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap hari dalam bulan Rajab tertulis di langit Allah Subhanahu wa taala.
yakni hari pertama, hari kedua, hari ketiga, tertulis di langit-langit Allah Subhanahu wa taala setiap hari bulan Rajab. Bila mana seseorang daripada kalangan kita yang beribadah di dalam bulan Rajab dan juga ditambah ibadahnya dengan berpuasa di dalam bulan Rajab, kemudian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya berpuasa tapi bertakwa kepada Allah dalam bulan Rajab. Yakni bertakwa maksudnya dia bukan hanya puasanya sekadar menahan daripada lapar dan dahaga, tapi menta'zimkan bulan tersebut dan bertakwa kepada Allah, berpuasa seperti mana dikehendaki oleh Allah. Bukan hanya mulutnya saja, tapi matanya berpuasa, telinganya berpuasa, tangannya berpuasa, lidahnya berpuasa juga. Bertakwa kepada Allah, maka setiap langit-langit yang tertulis nama-nama bulan Rajab tersebut akan beristighfar kepada Allah, minta ampun kepada orang ini. Tetapi kata baginda Rasulullah SAW, bila mana satu orang berpuasa dalam bulan Rajab kemudian tidak bertakwa kepada Allah, ini nak cerita tentang bagaimana kalau satu orang mempermainkan ketika berada di dalam bulan-bulan dimuliakan oleh Allah. Dia berpuasa, berpuasa dalam bulan Rajab, tetapi tidak bertakwa kepada Allah, yakni puasa-puasa juga, tapi matanya pun melihat haram, tangannya pun mengambil yang haram, lidahnya pun sebutkan sesuatu yang haram, tidak takwa kepada Allah. Maka langit-langit yang tertulis setiap hari bulan Rajab tersebut akan menyebutkan kepada orang ini, khada'atka nafsaka, kamu telah tertipu dengan hawa nafsu kamu. Khada'atka nafsaka, kamu telah ditipu oleh hawa nafsu kamu, dan tidak akan diistighfarkan oleh langit-langit untuk orang ini dengan puasa yang dilakukan di dalam bulan Rajab. Cuba kita lihat, orang yang berpuasa ni bukan orang yang tak puasa, tidak. Orang puasa dalam bulan Rajab, tapi puasanya tidak dihiasi dengan takwa kepada Allah. Puasanya tidak melihatkan dia berada pada bulan yang Allah Ta'ala suka untuk memandangnya dalam keadaan yang baik, tapi dia tetap berbuat baik, dia tetap puasa. Dalam keadaan sedemikian pun akan dikatakan kepada orang seperti ini, khada'atka nafsak, kamu telah tertipu dengan hawa nafsu kamu. Cuba kita bayangkan, ini orang yang berpuasa dalam bulan Rajab, kalau tidak takwa kepada Allah, akan disebutkan kepadanya oleh langit, kamu telah tertipu dengan hawa nafsu kamu, kamu tidak diistighfar daripada kami untuk kamu. Lalu bagaimana agaknya kalau kedatangan bulan Rajab, kedatangan bulan-bulan yang mulia ini, dia tak berpuasa, solatnya pun tunggang langgang, subuhnya pun subuh gajah, zuhurnya pun zuhur zirafah, asarnya pun asar tak tahu apa, yakni tak jaga waktu solat, Qurannya tak ada langsung, tak jaga hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bagaimana agaknya celaan-celaan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka-mereka ini ketika berada dalam bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sebut dalam ayat yang saya bacakan pada awal tadi, inna iddata syuhur indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Daripada 12 bulan tadi, 4 bulan dipanggil sebagai bulan haram. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, jangan kalian menzalimi diri kalian ketika berada dalam bulan-bulan yang haram. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, jangan menzalimi diri kalian. Apa maksud menzalimi diri? Kata para ulama, menzalimi diri ketika berada dalam bulan-bulan haram seumpama bulan Rajab yang kita ada sekarang, dua macam. Yang pertama, zalim diri dengan melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah, maka murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka ini adalah sangat dahsyat. Yang kedua, zalimnya kepada diri ketika berada dalam bulan-bulan haram dengan dia tidak mengambil perhatian terhadap offer yang diberikan oleh Allah di dalam bulan-bulan mulia ini, yakni mengambil sambil lewa dengan semua fadilat-fadilat bulan dan juga apa yang Allah Ta'ala tawarkan dalam bulan-bulan ini. Maka dia rasa macam dirinya berada pada bulan-bulan yang lain, sama je macam dulu, tak ada perubahan apa pun. Solatnya pun sama,
duhanya 60 tahun hidup 2 rakaat aja, tak pernah 4 rakaat. Apa nama witirnya 3 rakaat aja, tak pernah nak tambah jadi 11 rakaat. Jadi tidak mengambil peluang. Bila mana datangnya offer, bila mana datangnya apa yang Allah Ta'ala tawarkan kepada kita, seumpama diampunkan dosa kita oleh Allah, seumpama ditinggikan darjat kita oleh Allah, maka dia tidak mengambil peluang-peluang seperti ini. Itu pun termasuk daripada orang yang menzalimi diri mereka ketika berada di dalam bulan-bulan haram. Jadi ketika kita ni berada pada bulan-bulan yang haram, jangankan kita ini sangat perlu menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, di samping itu jangan sampai kita sambil lewa sehingga tinggalkan semua yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, peluang-peluang yang ada dalam bulan yang mulia. Seumpama dalam bulan Rajab, antara offer yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada kita dalam bulan Rajab, kata baginda Rasul SAW, inna fi kulli sa'atin fi yaumi Rajab, setiap saat, setiap detik di dalam bulan Rajab, di sana akan Allah Ta'ala membebaskan sekian banyak hamba-hambanya daripada api neraka Allah. Yani setiap saat di dalam bulan Rajab akan ada orang-orang yang Allah Ta'ala bebaskan daripada api neraka, yakni diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yakni kalau satu minit ada 60 saat, 1 jam ada 60 minit, satu hari entah ada berapa minit, itu baru 1 hari. Belum lagi didarabkan dengan berapa saat yang ada. Lepas tu sepanjang bulan Rajab, entah berapa ratus ribu saat yang ada pada kita. Kalaulah berlalu daripada kita bulan Rajab, berlalu daripada kita sekian ratus ribu saat dalam bulan Rajab, tak ada satu pun saat yang kita ini diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka kita termasuk daripada kalangan orang yang menzalimi diri kita ketika berada di dalam bulan Rajab, yang termasuk daripada bulan haram. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, demikian sebagai mukaddimah, bermukaddimah ya, jangan balik dulu, untuk menyambut kita punya semangat ketika kita berada di dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati Rajab kita, memberkati Sya'ban kita, dan disampaikan kita ke dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Baik, itu doa, bukan doa penutup, doa pembukaan. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, di antara keistimewaan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini walaupun berapa jarak pun masa kita daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala berikan kepada kita satu nikmat. Nabi ini dalam hati umat boleh jadi terlalu dekat. Nabi ini sentiasa boleh berada, memenuhi jiwa, raga dan hati seorang umatnya. Ini beza antara relation, betul kan? Hubungan Nabi Muhammad SAW dengan umatnya berbanding dengan hubungan nabi-nabi yang terdahulu dengan umat mereka. Kita ini Masya Allah Tabarakallah, kalau sekarang kita nak tahu apa saja tentang Rasulullah SAW, tak ada satu perkara pun yang akan terrahasia daripada kita. Dari sudut apapun yang kita nak tahu, yang kita nak pelajari, pasti kita akan boleh mendapati perkara tersebut. Menunjukkan ini bahagian daripada betul dan benarnya apa yang difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami telah menurunkan az-zikra. Kebanyakan ahli tafsir mengatakan az-zikra di situ adalah Al-Quran. Sebahagian kecil ahli tafsir mengatakan az-zikra di situ adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kalaupun diambil daripada maksud az-zikra, sesungguhnya kami telah turunkan, utuskan Nabi Muhammad, wa inna lahu lahafizun, dan kami akan jaga Nabi Muhammad tersebut, pun adalah betul. Kerana Allah Ta'ala jaga segala perkara yang umat ini perlu tahu tentang nabinya, semuanya termaktub, semuanya terjaga sampai hari kiamat. Tidak seperti mana nabi-nabi yang terdahulu,
habis saja satu generasi, maka mereka sudah berjauhan hati mereka dengan nabi-nabi mereka. Jangankan satu generasi, ya tinggalkan beberapa hari saja. Kita kalau baca sejarah sirahnya Nabi Musa dan Nabi Harun kan, Nabi Musa dengan Nabi Harun ni satu zaman, mereka ni sepupu. Nabi Musa waktu naik ke atas gunung Tur Sina di Mesir tu untuk menyahut seruan Allah Ta'ala untuk betapa di atas gunung Tur Sina selama 40 hari diturunkan kitab Taurat, maka Nabi Musa tinggalkan Bani Israel kepada Nabi Harun untuk jaga. Tinggalkan 40 hari, Nabi Musa turun lepas 40 hari, habis Bani Israel semuanya telah terpesong dan menyembah patung lembu Samiri. Menyembah lembu Samiri pula. Baru ditinggalkan 40 hari, habis agama yang diwasiatkan oleh Nabi Musa kepada Bani Israel. Kita ini Masya Allah, Tabarakallah, sampai hari kiamat benar apa yang disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Satu hari baginda Nabi balik daripada musafir, daripada tempat yang jauh, dalam keadaan penat, dalam keadaan letih. Nabi masuk ke rumah, maka wajah Nabi waktu itu terlalu keletihan, badan Nabi terlalu lemah waktu itu. Maka Nabi duduk di di dalam rumah, dan putrinya Siti Fatimah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bersihkan serban Nabi yang berdebu, bersihkan wajah Nabi yang berdebu, bersihkan pakaian Nabi yang penuh dengan debu tadi tu. Siti Fatimah bersihkan semuanya dengan penuh kasih sayang, dengan penuh rahmat kepada ayahnya yang tercinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Siti Fatimah sambil menitiskan air mata, menyebutkan betapa beliau sedih melihat keadaan ayahnya yang demikian. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Fatimah, "Ya Fatimah, sesungguhnya agama ayah kamu ini akan masuk ke seluruh rumah pelosok dunia ini, walaupun rumah itu terbina daripada apa sekalipun, agama ayah kamu tetap juga akan masuk." Maksudnya tidak ada suatu tempat kecuali agama ayah kamu tetap juga akan termasuk. Demikian apa yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Kita pergi ke mana-mana pun pasti kita akan kedengaran orang yang mengucapkan Allahu Akbar. Ya kecuali banyak, ya kecuali sikit, tapi pasti syiar Nabi Muhammad SAW itu akan ada di mana-mana sekalipun. Hatta pergi di tengah-tengah negara Bani Israel, di kota Tel Aviv. Saya masa pergi ke Palestin tahun lepas, dibawa pergi ke Tel Aviv, tengah-tengah kota Yahudi. Banyak masjid rupanya situ, Masya Allah, Tabarakallah. Ya dengar azan, dengar azan. Masjidnya Allah, cantiknya masjid, kalah Hotel Grand Hyatt. Cantik masjidnya, Masya Allah, bersih. Orang Islam yang agak lumayan bilangan mereka, dan saya berbual dengan salah seorang daripada orang yang berkhidmat di masjid itu, katanya hampir setiap hari ada orang masuk Islam di tengah-tengah kota Tel Aviv. Hampir setiap hari ada orang datang masuk Islam. Masya Allah, Tabarakallah. So mengingatkan kepada kita bila mana perkara-perkara seperti ini, bagaimana betulnya benarnya apa yang disabdakan oleh baginda Nabi SAW. Agama Nabi ini akan sampai ke seluruh pelosok dunia dan dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tinggal lagi agama ini dipegang dan dibawa dengan benar, dengan betul seperti mana dikehendaki atau tidak. Maka dalam hal ini Allah Ta'ala berikan kepada kita satu nikmat. Apa sahaja pun perkara tentang Nabi Muhammad SAW, kita tidak kesunyian daripada mengetahuinya. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala jadikan hubungan Rasulullah SAW dengan umatnya agak istimewa berbanding dengan hubungan Nabi-Nabi yang terdahulu dengan umat mereka. Apa istimewanya ni? Cuba kita lihat dalam Quran. Setiap Nabi ketika diutuskan oleh Allah Ta'ala kepada satu-satu umat, disuruh kepada umat tadi untuk beriman dengan Nabi tersebut dan taat kepada Nabi tersebut. Tak disuruh melebihi daripada perkara tersebut. Iman dan taat. Taat kepada apa yang disuruh oleh Nabi tersebut dan beriman bahawa Nabi tersebut adalah utusan Allah. That's all. Selesai. Tapi ketika Allah Ta'ala sebutkan bagaimana kita ini perlu kepada hubungan kita dengan Nabi Muhammad SAW, tidak hanya dengan iman dan taat. Ya, iman dan taat pasti.
Ati'ullah wa ati'ur rasul. Wa man ata'ar rasul faqad ata' Allah. Barang siapa yang taat kepada Rasul, maka dia telah taat kepada Allah. Ati'ullah wa ati'ur rasul. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul. Berimanlah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbil mu'minin. Yakni itu yang pertama, beriman dengan nabi kita dan taat kepada nabi kita. Ini tidak ada diragukan. Sama semua nabi daripada zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad SAW, setiap rasul diutuskan, maka mereka berdakwah kepada umat mereka untuk umat mereka beriman dan taat kepada nabi dan rasul tersebut. Sama. Tapi istimewanya Nabi Muhammad SAW kepada kita, kita ni ada satu step lebih lagi daripada taat dan iman. Iaitu apa dia? Apa dia? Disebutkan dalam Quran. Allah Ta'ala sebutkan kepada kita untuk kita membina hubungan dengan Nabi kita bukan hanya dengan taat dan juga dengan iman. Ya, iman kita faham, beriman dengan apa saja disebutkan oleh baginda Rasul dengan hati yang penuh di dalam ni. Ini iman. Percaya bulat-bulat. Itu iman. At-tasdiq bima ja'a anin nabi. Iman tu maksudnya apa? Percaya dan membenarkan bulat-bulat apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Apa yang disebut oleh Nabi, yang beriman kita. Tak perlu tanya itu, tak perlu tanya ini. Nabi sebutkan, ya kita beriman, selesai. Taat itu apa? Taat itu buat apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang. Itu taat. Nabi kita suruh kita solat, ya kita solat. Nabi kita larang kita untuk berbuat demikian, ya kita tinggal. Itu taat. Tanpa juga ada komplain. Satu lagi perkara yang ada kepada kita yang eksklusif ni, ini yang berharga kepada kita, iaitu kita ni disuruh oleh Allah Ta'ala untuk membina hubungan kita dengan Nabi kita dengan al-ittiba', mengikuti jejak langkah. Hal ini yang eksklusifnya kita, tak ada kepada umat-umat yang terdahulu. Bukankah Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran tentang urusan atau tentang hal ittiba' ini, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apa ayatnya? Yuhibbukumullah, Allahumma shalli ala Muhammad. Apa ayatnya? Tak ingat? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Cuba kita perhatikan ayat ni. Qul, katakan ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah. Katakan wahai Muhammad kepada mereka orang-orang yang beriman kepada kamu, in kuntum tuhibbunallah, kalau benar-benar kamu mencintai Allah, yakni cintanya kepada Allah, kalau kamu benar cinta kamu kepada Allah, fattabi'uni, kamu kena ikut aku. Yakni bukan ikut Allah. Bukan maksudnya bukan ikut apa yang Allah suruh, tidak. Yakni Allah letakkan syarat, kalau kamu benar-benar mencintai Allah, ittiba'un Nabi, mengikuti jejak langkah Nabi, itu adalah tanda kamu mencintai Allah. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, kerana mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW, itu pasti mendapat keredaan Allah. Yuhibbukumullah, kamu akan mendapat cinta dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekarang kita nak melihat apa beza antara ayat yang disebutkan qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, ikut jejak langkah aku, yakni mengikuti jejak langkah ittiba', dengan ati'uni, taatlah aku, atau taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul, kan? Jadi taat dan juga ittiba' dua perkara yang berbeza, tak sama. Ketaatan dan juga mengikuti jejak langkah, dua benda yang berbeza. Taat, buat apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang, dah selesai. Taat ini boleh berlaku sama ada dengan rela hati atau dengan terpaksa. Ada orang kadang-kadang taat kepada Allah, taat kepada Rasul, tapi dia terpaksa. Terpaksa dia, kalau ada chance ni dia ambil aja, tapi kerana takut kepada Allah, kerana taat, maka dia tak buat. Sebenarnya dia nak buat, yang ni terpaksa tinggal dia sesuatu yang dilarang oleh Allah. Itu sebab taat ini sesuatu yang boleh berlaku dengan keadaan rela hati atau dengan keadaan terpaksa. Kita ikut undang-undang jalan raya, kadang-kadang bukan nak ikut sangat, tapi terpaksa. Terpaksalah beli child seat tu. Sebenarnya tak nak pakai pun, tapi nak macam mana kalau tak pakai, kena saman. Pakai seat belt contohnya, kan? Kadang-kadang tak nak pakai, tapi sebab terpaksa pakai.
Saya pernah pengalaman di sini. Allah. Kuliah Duha Ramadan di Masjid Al-Falah sini. Rasanya 2 tahun lepas. Berkat Jemaah Al-Falah kot. Saya habis kuliah kuliah Duha waktu Ramadan kalau tak silap. Saya keluar jalan depan ni, masuk ke highway, tak pakai seat belt. Kalau masuk saja ada polis trafik dekat depan. Allah, tarik seat belt dah tak sempat dah. Apa lagi? Kita pun tawakal ala Allah. Ya, kita pun pakai sorban pun semua diberhentikan. Haji dari mana ni? Saya baru daripada Masjid Al-Falah. Oh, okey. Buat apa di Masjid Al-Falah? Oh, bagi ceramah tadi. Macam mana ni bagi ceramah tapi tak pakai seat belt? Allah Rabbi, mungkin pak cik apa nama polis trafik tu Jemaah Al-Falah agaknya. Pernah nampak ni Ustaz Bashir ni, kena kau kejap lagi siap ni. Jadi Allahumma salli alaihi wasallam, tapi akhirnya dilepaskan, ada tak buat apa-apa pun. Tak sama, alhamdulillah. Jadi nak bagi tahu kadang-kadang yang namanya taat ini tidak semestinya berlaku dengan rela hati. Kadang-kadang terpaksa buat. Tapi al-ittiba, mengikuti jejak langkah, ini tak akan berlaku kecuali satu orang seluruh hatinya rela untuk mengikuti jejak langkah mereka. Sebab ittiba ini bukan sesuatu yang perlu disuruh. Tak perlu disuruh. Ittiba ini adalah yakni bahasa cinta ni, kalau kita kata dia buat atau dia nak tiru apa saja yang ada pada orang yang dikasihi. Kan bahasa orang bercinta kan macam tu kan. Kalau kekasihnya suka warna pink, ya dia pun suka warna pink juga. Walaupun dia kena kutuk dengan orang lain, tak apa. Kalau kekasihnya suka makan apa katakan, ya dia pun suka makan juga, tak apa. Ya namanya bahasa cinta. Cinta itu kan buta. Tapi lepas kahwin dah tak ada dah. Kau ada kau, aku ada aku. Kan demikian kan. Orang yang dalam hatinya mencintai seseorang, dia akan ikut apa saja yang ada pada orang tersebut. Ya tak disuruh, memang tak disuruh. Wah, hakadha, demikian namanya al-ittiba, mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad, tak akan berlaku kecuali kepada orang yang mencintai Nabi SAW. Apa maksud mengikuti jejak langkah? Mengikuti jejak langkah ini melebihi daripada suruhan, melebihi daripada konsep ketaatan. Yakni dia nampak sesuatu ada pada Nabi, dia nak ikut. Sama ada dari segi akhlaknya, sama ada dari segi perbuatannya, sama ada dari segi sifat kepribadiannya, sama ada dari segi pakaiannya, sama ada dari segi pertuturannya, sama ada dari segi apa yang dia makan. Ya Nabi tak pernah suruh pun untuk ikut. Ya memang tak pernah suruh. Kadang orang tanya kan, kita kalau sebahagian orang kadang-kadang memakan sesuatu makanan dan klaim ini makanan kegemaran Nabi SAW, lalu dikatakan sebagai mengikuti sunnah Nabi. Betul ke? Betul tak? Tak betul? Betul lah, apa yang tak betulnya? Ya kalau bukan sunnah Nabi, mengikuti jejak langkah Nabi, ya sunnah siapa lagi? Maka akan ditanya, bila masa Nabi suruh kamu makan seperti mana Nabi makan? Itu soalan tak faham dua benda ni. Soalan itu tak akan keluar kalau dia faham dua benda ni, yakni taat lain, ittiba' lain. Sebab tu dalam Quran ada dua benda. Sebab tu saya katakan tadi, hubungan kita dengan Nabi kita bukan taat saja. Ya kalau taat saja boleh tanya soalan tu, bila Nabi suruh buat? Bila Nabi suruh pakai pakaian macam mana Nabi pakai? Bila Nabi suruh kamu makan makanan kegemaran Nabi? Ya itu soalan kalau termasuk daripada taat. Ya taat ini perlukan dalil, perlukan hujah. Kita buat sesuatu klaim, ini apa yang disuruh oleh Nabi, ini apa yang ditinggalkan oleh Nabi, ya perlukan hujah, perlukan dalil, perlukan Quran atau hadis atau sebagainya. Kerana yang namanya ketaatan tak boleh ditambah, tak boleh dikurang. Nabi kita suruh kita solat maghrib 3 rakaat, ya solat maghrib 3 rakaat. Jangan sembahyang 4 rakaat kerana nak tambah ketaatan maka sembahyang maghrib 4 rakaat. Tak boleh. Yang ini namanya sesuatu yang mengikuti perintah, itu perlukan kepada dalil dan hujah. Tapi mengikuti jejak langkah tak perlukan kepada hujah dan dalil. Ya dia tahu ini ada pada Nabi, dia nak ikut. Sebab apa? Ya namanya ittiba', mengikuti jejak langkah. Mengikuti jejak langkah tak perlukan kepada dalil. Apa maksud contoh mengikuti jejak langkah? Contohnya seseorang, dia tahu Nabi Muhammad SAW makan sesuatu makanan yang Nabi suka. Kalau hidangan tu ada makanan tersebut, Nabi suka makan.
Contohnya apa? Hah? Nasi lemak? Jangan. Apa dia? Madu, makanan manis katakan, makanan yang sejuk katakan, atau labu. Kan Nabi suka makan labu. Labu air tu. Kata guru saya labu labu air, labu kundur tu. Labu air. Tapi ada juga mengatakan labu kuning, tak apalah. Yang penting semuanya labu. Termasuk insya-Allah. Jadi labu kan, kalau Nabi dihidangkan makanan di hadapan Nabi SAW, kalau dalam hidangan-hidangan tersebut dihidangkan labu, maka Nabi banyak akan ambil labu makan. Dan Nabi tak pernah sebut pun aku suka makan labu. Kerana sifat Nabi, Nabi tak pernah sebut ini makanan aku suka dan ini makanan aku tak suka. Nabi tak pernah sebut. Kerana apa? Kerana untuk tidak menjadi masyaqqah kepada sahabat, tidak menjadi susah kepada sahabat. Kalau Nabi tercakap ini makanan aku suka, maka sahabat-sahabat tak cari makanan lain dah, itu je dia makan. Kerana agresifnya mereka nak ikut Nabi. Tak macam kita. Kalau Nabi kata satu makanan ini dia tak suka, maka sahabat akan tinggal semuanya. Kerana ini dalam bab makan. Maka Nabi tak pernah sebut. Ini sifat Nabi. Nabi tak pernah komplain sesuatu makanan itu sedap, dan Nabi tak pernah komplain sesuatu makanan itu tak sedap. Dan bagaimana sahabat boleh tahu makanan ini Nabi suka, makanan itu Nabi tak suka? Kerana melihat kepada Nabi banyak mengambil makanan tersebut, Nabi dan makanan lain yang Nabi tak makan langsung. So itu saja panduan kepada sahabat Nabi SAW. Ini makanan Nabi suka, ini makanan Nabi tak suka. Kita boleh baca dalam Syama'il Muhammadiyah oleh Imam Tirmidzi berapa banyak hadis. Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa arda, ketika nampak Nabi banyak makan labu, maka kata Anas bin Malik, aku bila nampak Nabi selera banyak Nabi ambil makan labu, maka bermula hari tersebut labu adalah makanan kegemaran aku. Ini dalam keadaan Nabi tak pernah sebut, ya Anas kau makanlah macam mana aku makan. Yakni yang mengajarkan kepada kita untuk ittiba'un Nabi, mengikuti jejak langkah Nabi seperti ini. Yang mengajarkan kepada kita siapa? Ya sahabat. Sahabat yang mengajarkan kepada kita. Abu Ayyub Al-Ansari, ketika Nabi SAW sampai di kota Madinah, Abu Ayyub Al-Ansari di rumahnya setiap hari masakkan makanan untuk Nabi. Kan Nabi duduk itu 3 hari. Hari pertama dimasakkan, Nabi makan. Hari kedua dimasakkan, Nabi makan. Hari ketiga dimasakkan, Nabi tak makan. Maka makanan tadi Abu Ayyub bawa balik. Setiap hari makanan yang Nabi makan, Nabi akan tinggalkan, tak habiskan makan. Sebab rahmat untuk Abu Ayyub dan Ummu Ayyub. Kerana Abu Ayyub dan Ummu Ayyub, dia tak akan makan kecuali setelah Nabi makan. Tapi dalam hal ini kita jangan ikut pula. Kita pun setiap kali makan kita tinggalkan separuh. Kita punya sisa tak ada orang nak. Faham? Nabi tinggalkan supaya apa? Supaya nak rahmat kepada Abu Ayyub. Sebab mereka semua, apa yang dimasak semuanya akan dihidangkan kepada Nabi. Ya kalau Nabi tinggalkan, itu yang direbut. Maka rahmatnya Nabi kepada mereka, tuan rumah. Setiap kali selesai makan, Abu Ayyub akan bawa, dan Abu Ayyub dan Ummu Ayyub isterinya akan berebut untuk siapa dulu yang akan dapat daripada makanan tadi yang ada bekas tangan Nabi SAW. Suami isteri itu berebut untuk dapat keberkatan daripada makanan yang disentuh oleh Nabi SAW. Demikian Abu Ayyub dan Ummu Ayyub. Hari yang ketiga, bila hidangkan makan, Abu Ayyub datang balik tengok Nabi tak makan. Abu Ayyub tanya, ya Rasulullah, ada apa kekurangan ke dalam makanan ni? Maka kata Nabi SAW, ini makanan ada apa? Ada bawang. Dan aku ni tak makan bawang. Kerana aku ni orang yang banyak bermuamalah, bercakap dengan malaikat, dan aku tak suka bercakap dengan malaikat dalam keadaan mulut aku berbau. Abu Ayyub bawa balik makanan ke dalam ruangan dapur, bagi tahu bermula hari ini bawang makanan yang haram di rumah ni. Apa sebab? Nabi suruh ke Abu Ayyub buat macam tu? Tak suruh. Kerana namanya orang yang mencintai orang tersebut, apa saja yang ada pada orang tadi yang disukai, ya dia akan ikut. Apa saja yang dia tak suka, ya dia tinggal. Saya mengajarkan kepada kita bahasa al-ittiba'un Nabi ini adalah sahabat Nabi Muhammad SAW. Anas bin Malik satu hari jalan di suatu tempat, maka tiba-tiba dia tunduk. Tak ada apa-apa. Di satu lorong, tak ada apa-apa pun, tiba-tiba dia tunduk. Kemudian jalan di suatu tempat, tiba-tiba dia duduk pula atas batu. Ya tak pernah, tak apa. Maka sahabat lain bertanya, ya Anas, apa dah jadi dengan kau ni? Ada apa-apa kata dia? Katanya, dulu ketika aku jalan dengan Nabi di lorong ini, di sini ada pokok, ada dahan. Dan Nabi tunduk waktu tu.
Dia ada dahan, sekarang tak ada dahan. Dia tak ada dahan, tapi aku nak ikut perbuatan Nabi. Ini bahasa orang yang mencintai perbuatan orang lain tu macam tu. Dan diduduk di batu tersebut kerana apa? Katanya, aku ketika musafir dengan Nabi waktu itu, Nabi duduk berehat di sini. Maka aku pun nak duduk di sini berehat untuk mengambil keberkatan tempat yang pernah diduduki oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian Allah Ta'ala berikan kepada kita satu kemuliaan yang besar menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini bukan hanya taat kepada Nabi, tapi kita ini disuruh bahkan daripada mengikuti jejak langkah Nabi. Allah Ta'ala sebutkan yuhibbukumullah, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kamu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Yang mengikuti jejak langkah ini tidak akan berlaku kecuali kepada orang yang betul-betul cinta dan sayang kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, bagaimana eksklusifnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saja perkara yang ingin kita pelajari tentang Nabi, semuanya ada pada kita. Para ulama mengatakan ada 4 perkara yang paling mustahab untuk kita mempelajari dan wajib kita belajar tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4 ilmu. Yang pertama, ilmu sirah Nabi. Ya, semua kita belajar kitab-kitab sirah kan. Banyak kitab-kitab sirah yang kita pelajari daripada dulu sampai hari ini, tak habis-habis kita belajar. Dan kita hadir kuliah, hadir ceramah, semuanya menceritakan tentang sirah baginda Nabi Muhammad SAW. Sirah ini maksudnya ialah perjalanan hidup. Sirah ini maksudnya perjalanan, yakni perjalanan hidup. Jadi sirah ini akan menceritakan waktu hidupnya saja. Sebelum dia hidup, selepas hidup, iaitu bukan sirah. Faham? Ya, kalau namanya sirah, perjalanan hidup, yakni cerita tentang seorang ketika dia hidup, itu sirah. Jadi sirah Nabawi maksudnya perjalanan hidup baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada baginda dilahirkan sampai baginda Nabi wafat. Itu sirah. Ilmu sirah yang pertama. Terlalu banyak kitab-kitab sirah, tak perlu disebutkan, semua daripada kita pun pernah belajar kitab-kitab sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ilmu yang perlu untuk kita pelajari tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu asy-syama'il. Asy-syama'il maksudnya ilmu yang mengajarkan kepada kita tentang sifat kepribadian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni memperkenalkan zat Nabi daripada atas sampai bawah tu macam mana. Rupa Nabi tu macam mana agak-agak. Ini ilmu yang kedua kata para ulama yang patut dan perlu untuk kita pelajari. Seperti kita belajar kitab Asy-Syama'ilul Muhammadiyah oleh Al-Imam At-Tirmizi. Dalam tu ada lebih kurang 4,000 lebih hadis. Kalau tak silap, 400 lebih ke berapa. Ada 50 lebih bab, kurang lebih lah berapa ratus hadis. 50 lebih bab. Daripada bab yang pertama menceritakan tentang sifat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sifat tubuh badan Nabi. Dan bab yang terakhir sekali menceritakan tentang mimpi berjumpa Nabi SAW. Ada 52 bab dalam Syama'il Muhammadiyah. Kenapa diletakkan bab yang menceritakan tentang mimpi berjumpa dengan Nabi yang terakhir? Kerana nak bagi tahu kepada kita, kita ini dengan Nabi kita tidak terputus dengan kewafatan Nabi, tidak. Ya, kita ada satu lagi kurniaan yang akan diberikan oleh Allah kepada mereka-mereka yang dipilih oleh Allah, iaitu bermimpi jumpa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab Imam Tirmizi letakkan last sekali. Maksudnya hubungan kamu dengan Nabi kamu tidak terhenti dengan kewafatan Nabi kamu. Walhal bab menceritakan tentang kewafatan Nabi itu diletakkan 2 bab yang terakhir. Sebelum terakhir cerita tentang kewafatan, bab terakhir cerita tentang mimpi. Imam Tirmizi letak susun babnya macam tu. Kenapa? Kenapa bukan yang wafat yang terakhir? Kerana setelah kewafatan, umat ini masih lagi diberikan peluang untuk menatap, melihat mulianya wajah baginda Nabi SAW. Tapi mimpi jumpa Rasul SAW ini kepada orang-orang yang terpilih. Mimpi ni kan sebagian ulama sebutkan, macam mana boleh berlaku mimpi? Tuan-tuan ingat tak malam tadi mimpi apa? Tak ingat? Saya hari itu mimpi polis trafik tu. Kan? Kita kalau mimpi ni boleh berlaku dengan sebab apa yang berlaku kepada kita sebelum kita tidur.
yakni hari siang itu berlaku apa kepada kita akan mempengaruhi kita punya mimpi. Kalau siang harinya ada satu perkara yang terlalu difikirkan sehingga hatinya penuh dengan perkara tersebut, maka akan terbau-bau dalam mimpi. Kalau kadang-kadang budak-budak tengok cerita hantu, lepas tu malam-malam menangis, dalam tidur terbangun. Ya sebab apa? Sebab tidurnya dia dalam matanya pejam pun nampak mak lampir tu, hatinya nak baca doa pun nampak pontianak tu. So hatinya penuh dengan perkara tersebut sehingga terbau-bau dalam mimpi. Orang yang kalau stres dalam kerjanya, contoh dalam satu hari tu, ya memang sampai ke tidur, kalau itu saja yang penuh dalam hatinya, dalam mindanya, ya terbawa-bawa dalam mimpi. Demikian mimpi ini adalah terjemahan kepada apa yang ada dalam kita punya hati, apa yang ada difikirkan. Sejauh mana sesuatu itu mengambil tempat dalam hati kita, maka itu yang akan terbawa dalam mimpi. Kebiasaannya macam itulah. Kebiasaan, bukan setiap kali, kebiasaannya macam itu. Demikian kalau seseorang di dalam hatinya tidak ada sesuatu yang lain yang difikirkan kecuali Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hatinya juga akan terbawa-bawa dalam mimpi sehingga akan bermimpi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik radhiyallahu anhu arda, guru kepada Imam Syafi'i, pengasas kepada mazhab Maliki. Imam Malik setiap malam tidur, setiap malam mimpi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap malam tidur, setiap malam jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian orang-orang yang begitu hatinya dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Imam Tirmizi letakkan dalam Syama'il Muhammadiyah bab yang terakhir, bab mimpi jumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani kita ni masih lagi ada peluang untuk dekat dengan Nabi, yani walaupun bukan secara jasadi tapi secara ruhi. Secara ruh, ya kita masih lagi punya peluang untuk dekat dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya secara jasad, ya kita tidak ada peluang dah. Ya Nabi dah meninggal 1400 tahun lebih, paling-paling pun kita boleh pergi ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadapan raudhah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah paling dekat. Tapi tidak seperti mana orang yang dapat matanya melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mata kita yang ada dekat kepala kita ni tak boleh melihat Nabi, tapi mata hati kita masih lagi boleh melihat. Tapi dengan syarat, dengan syarat ini hanya akan diberikan kepada orang yang dalam hatinya 100% adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau 100% dalam hatinya pemain bola sepak, ya mimpi pemain bola sepak lah. Ya, kalau dalam hatinya yang ada memenuhi hatinya adalah artis, ya mimpi artis. Demikian mimpi berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana memang kalau seorang berjumpa dengan Nabi dalam mimpi, memang dia akan jumpa Nabi. Kerana Nabi kita sebutkan, man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan. Barang siapa yang bermimpi jumpa aku, maka memang benar-benarlah dia bermimpi jumpa aku. Fa inna syaitan la yatamatsalu bi. Kerana syaitan tidak boleh menyerupai wajah aku. Syaitan tak boleh datang dalam rupa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana rupa Nabi ini rupa yang eksklusif, hanya ada pada Nabi saja. Syaitan tak boleh datang dalam rupa siapa-siapa pun. Syaitan tak boleh datang. Syaitan boleh datang dalam rupa siapa pun, tapi hanya tak boleh menyerupai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kecantikan yang ada pada Nabi, keindahan yang ada pada Nabi tak ada pada mana-mana sahabat, tak ada pada mana-mana para nabi-nabi yang lain. Hatta Nabi pernah sebutkan, kalau Jibril alaihissalam datang kepada Nabi, Jibril akan datang dalam rupa seorang lelaki yang kemas, yang handsome. Maka Nabi kata, Jibril kalau biasanya datang akan menyerupai seorang sahabat Nabi namanya Dihya Al-Kalbi. Maksudnya rupa Jibril ada kepada orang lain. Kemudian ada seorang sahabat lain, kata Nabi SAW, kalau kamu nak tengok rupa Nabi Yusuf, macam ni lah. Jadi suatu orang sahabat yang handsome. Maka Nabi kata, kalau kamu nak tahu rupa Nabi Yusuf, ya kurang lebih macam ni. Tapi tak ada satu orang pun yang Nabi bandingkan kalau rupa Nabi itu macam siapa, tak ada. Kerana apa? Rupa Nabi SAW adalah hak eksklusif. Tak pernah Allah berikan kecantikan dan kesempurnaan seperti kepada orang lain seperti mana yang Allah Ta'ala berikan kepada kekasih agungnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu Nabi sebutkan, kaum lelaki daripada kalangan umat aku akan masuk syurga ala surati Yusuf. Orang lelaki semua akan masuk syurga dengan handsome-nya macam Nabi Yusuf alaihissalam. So
Perempuan jangan risaulah kalau suami tak berapa nak handsome. Nanti masuk syurga semuanya dia handsome. Alhamdulillah. Ala surati Yusuf. Tapi kenapa Nabi tak kata akan masuk syurga dengan rupa macam aku? Tak, kerana tidak ada orang yang mampu untuk, dan tidak ada orang yang diberikan keindahan seperti mana Rasulullah SAW, hatta di dalam syurga nanti pun tak ada. Hak eksklusif Nabi SAW. Sebab tu kecantikan yang ada pada Nabi adalah kecantikan yang tidak dikongsikan kepada mana-mana, tetapi Allah Ta'ala hijab kecantikan Nabi daripada dilihat oleh mata-mata yang melihat dengan pandangan syahwat. Kalau kita baca dalam Quran, Nabi Yusuf AS, handsomenya Nabi Yusuf sampai terpotong jari perempuan-perempuan yang ada di istana Zulaikha kan, terpegun melihat kehandsoman Nabi Yusuf, yakni melihat dengan pandangan syahwat, terpegun dengan handsome sampai terpotong jari. Tapi tak ada seorang pun perempuan yang ada di kota Mekah maupun di kota Madinah yang pernah terpotong jari melihat kehandsoman Nabi Muhammad SAW. Adakah bermaksud Nabi Yusuf lebih lagi daripada Nabi kita dari segi kecantikan dan kehandsoman? Tidak. Tapi Nabi Muhammad SAW, Allah Ta'ala hijab mata-mata yang melihat Nabi. Tak ada seorang perempuan pun yang mampu untuk melihat Nabi SAW dengan pandangan syahwat. Ini istimewa Nabi. Perempuan-perempuan di Mekah atau di Madinah, tak ada satu orang pun yang akan melihat Rasulullah dengan pandangan syahwat, kecuali mata yang melihat mesti akan melihat dengan pandangan ta'zim. Tak ada, Allah Ta'ala tak izinkan mata-mata orang untuk melihat Rasulullah dengan pandangan syahwat. Inilah yang akan dipelajari dalam ilmu Asy-Syama'il. Kita tidak maukah satu orang tu nak tahu agak-agaklah rupa manusia yang akan selamatkan semua orang nanti di hari akhirat, yang pada hari tersebut tidak ada seorang pun yang berani angkat mukanya di hadapan Allah Ta'ala, maupun 124,000 Nabi, tak ada satu orang pun yang berani angkat kepalanya di hadapan Allah, kecuali mukanya Nabi Muhammad sahaja yang mahu dilihat oleh Allah waktu tersebut. Jadi agak-agak muka beliau tu macam mana agaknya, rupa beliau tu macam mana agaknya. Ya, orang yang kalau hatinya mencintai Rasulullah SAW, ya dia nak tahu macam mana agaknya wajah Rasulullah SAW, macam mana rambutnya, agak-agak tinggi rendahnya macam mana, pakaiannya macam mana, cara jalannya macam mana, janggutnya macam mana. So inilah yang akan dipelajari dalam Asy-Syama'ilul Muhammadiyah. Ilmu yang kedua yang perlu untuk kita pelajari tentang baginda Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ilmu Asy-Syama'il. Bukan hanya Syama'il Muhammadiyah oleh Imam Tirmizi, banyak lagi kitab-kitab Syama'il yang lain. Al-Imam Yusuf An-Nabahani ada juga karang Syama'ilul Muhammadiyah. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, tengah-tengah kitab Ihya tu adalah cerita tentang Syama'il Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengah-tengah kitab Ihya cerita tentang Syama'il Rasul, dan diterjemahkan teks tu oleh Syekh Fahmi Zamzam. Kalau kita beli di galeri ilmu tu, terjemahan Syama'il oleh Syekh Fahmi Zamzam, itu adalah Syama'il Muhammadiyah yang diambil terjemahannya daripada kitab Ihya Ulumuddin yang diletakkan di tengah-tengah. Kitab Ihya cerita tentang Syama'il Nabi Muhammad SAW. Yang ketiga, ilmu yang patut untuk kita pelajari tentang baginda Rasulullah SAW adalah ilmu al-khasa'is. Khasa'is maksudnya ialah kelebihan-kelebihan dan keistimewaan-keistimewaan yang Allah berikan hanya kepada Nabi Muhammad, tidak ada kepada yang lain. Ini namanya al-khasa'is. Banyak kelebihan-kelebihan yang Allah Ta'ala berikan kepada Rasulullah SAW, tidak kepada para nabi-nabi yang lain. Contohnya dari segi rupanya, dari segi bagaimana makhluk-makhluk Allah yang lain yang berkomunikasi dengan Nabi SAW, seperti batu bercakap dengan Nabi dan sebagainya. Antara juga khasa'is, kelebihan-kelebihan yang ada pada Rasul SAW, kelebihan pada namanya, kelebihan pada keturunannya, kelebihan pada syariatnya, kelebihan pada Allahumma salli ala Muhammad, kelebihan pada sifat tubuh badan Nabi yang tidak ada bayang-bayang. Rasulullah SAW tak ada bayang-bayang. Kenapa Nabi tak ada bayang-bayang? Apa sebab? Sebab kalau ada bayang-bayang, nanti orang akan terpijak. Orang yang berjalan sebelah Nabi akan terpijak.
Atau bayang-bayangnya kalau ada, Nabi ketika berjalan, maka bayang-bayangnya mungkin terkena tanah, akan terkena pada tempat yang kotor, mungkin ada najis, ada lecah, ada apa-apa. Maka Allah Ta'ala tak ciptakan bayang-bayang untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak ada lalat yang akan menghinggap badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita tidak menguap, kerana menguap itu adalah daripada syaitan. Baru nak menguap tu tak jadi tu. Tapi kalau bersin nikmat. Itu bersin sebut alhamdulillah. Kalau menguap disuruh tutup mulut. Tutup mulut menguap dengan tangan kiri. Sunnah je dengan tangan kiri, bukan tangan kanan. Demikian keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi. Syaitan tidak boleh menyerupai Nabi SAW. Dan juga banyak kelebihan-kelebihan di mana makhluk-makhluk Allah yang lain yang turut sama-sama menyaksikan kenabian Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kelebihan-kelebihan banyak. Ada satu kitab yang dikarang oleh Al-Imam As-Suyuti namanya Al-Khasa'is Al-Kubra, menceritakan tentang keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak hadis-hadis yang menyebutkan tentang kelebihan. Kita kalau baca satu persatu kelebihan-kelebihan Nabi, iman kita makin kuat. Iman kita makin kuat kepada Nabi, makin cintai Nabi, makin nak ikut Nabi. Sebab bila kita pelajari tentang Nabi dari segi 4 ilmu ni, maka kita akan rasa Nabi kita ni bukan orang biasa. Nabi kita ni bukan sekadar asyhadu la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah, selesai, bukan. Orang yang anggap sekadar itu, dia tak kenal Nabi. Dia tak tahu sirahnya macam mana, dia tak tahu kelebihannya macam mana, dia tak tahu apa yang Nabi ni akan buat kepadanya nanti di hari akhirat. Dia tak tahu keindahan tubuh badannya tu macam mana, tak tahu keindahan rupanya macam mana. Sebab itu kita kena lengkapkan ilmu tentang Nabi dari sudut 4 perkara ini. Antara kelebihan Nabi SAW, baginda Rasul SAW, banyak makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang ada di langit dan di bumi yang menyaksikan kenabian Nabi Muhammad SAW. Ini tak berlaku pada Nabi-Nabi yang lain. Haiwan mengucapkan salam kepada Nabi dan juga mengucapkan syahadah. Pokok bercakap kepada Nabi SAW dan menjadi saksi kepada Nabi. Batu yang menjadi saksi kepada Nabi, yang memberikan salam kepada Nabi. Apa lagi? Bulan yang terbelah dengan mukjizat Nabi SAW, kan? Kita semua tahu peristiwa terbelahnya bulan. Maka bulan tadi tu turun ke bawah, separuh turun ke bawah, beri salam kepada Nabi SAW, lepas tu naik balik ke atas. Ini makhluk-makhluk Allah yang banyak yang menjadi saksi akan kenabian Nabi Muhammad SAW. Ini keistimewaan Nabi yang tak berlaku pada Nabi-Nabi yang lain. Tapi waktu bulan tu terbelah, Abu Jahal kata apa? Inna Muhammadan sahara ayunina, katanya. Muhammad ni telah sihir mata-mata kita, kata Abu Jahal. Dia yang cabar. Dikumpulkan semua pembesar-pembesar Quraisy, kemudian dicabar Nabi. Ya Muhammad, kalau betul lah engkau ni Rasul pada waktu malam, nampak bulan? Boleh kau belah bulan tu? Maka Nabi kita tunjukkan tangan macam ni dengan nama Allah Ta'ala, maka bulan tadi itu terbelah dua. Sebab tu Al-Imam Abu Sa'id Al-Kharqushi dalam satu kitab Syarful Mustafa kata, setiap mukjizat yang Allah Ta'ala berikan pada mana-mana para Nabi berbanding dengan apa yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW, yang diberikan kepada Nabi Muhammad lebih hebat lagi. Contohnya apa? Dalam hal ini, Nabi Musa AS gunakan tongkat untuk belah Laut Merah. Di Mesir tu kan Laut Merah, gunakan tongkat, dipacakkan tongkat tadi di laut, maka laut tu terbelah dua. Dan ada 12 lorong lagi. Ya, Laut Merah sepanjang berapa kilometer tu terbelah. Mukjizat, hebat, Masya Allah, Tabarakallah. Tapi Nabi Muhammad SAW, jarinya daripada bumi tunjuk ke langit, maka bulan terbelah dua. Maka hebat lagi Nabi Muhammad SAW. Kerana apa? Kerana berbanding dengan mukjizat para Nabi-Nabi yang lain, apa yang Allah Ta'ala berikan kepada Rasulullah jauh lebih hebat lagi. Maka Abu Jahal kata, ini Muhammad telah sihir mata-mata kita, kata Abu Jahal. Bukti Nabi Muhammad melakukan waktu itu bukan sihir apa dia? Sihir ni akan berlaku kepada orang yang ada on the spot tu saja. Siapa yang ada di situ, mereka saja yang akan terkena sihir. Yang ni sihir mata lah. Kalau sihir mata, orang yang nampak di situ, mereka saja yang akan nampak benda tu berlaku seperti itu. Macam zaman Nabi Musa alaihissalam, mereka sihir semua ular-ular, semua tongkat jadi ular, kan? Nabi itu sihir mata.
Realitinya tak jadi macam tu. Mata yang melihat itu dipesongkan, itu namanya sihir mata. Jadi kalau sihir mata seperti yang didakwa oleh Abu Jahal, maka ianya hanya akan berlaku, peristiwa nampaknya bulan terbelah tu hanya akan berlaku, hanya akan nampaknya kepada orang-orang Quraisy. Tapi terbukti bahawa peristiwa terbelahnya bulan itu bukan hanya berlaku di situ. Orang-orang yang berada di luar Mekah pun nampak juga. Bahkan yang jauh daripada kota Mekah pun nampak. Ya, namanya bulan kan ada satu. Maksudnya orang satu bumi waktu itu yang nampak, ya memang bulan terbelah. Bukti itu bukan sihir. Dan ada direkodkan dalam hadis bagaimana orang-orang yang berada di luar kota Mekah waktu itu pun nampak peristiwa terbelahnya bulan. Seorang raja kan, kalau kita pernah terbaca dalam kitab Al-Imam Zainuddin Al-Malibari, disebutkan dalam kitabnya tentang seorang raja daripada India yang melihat peristiwa terbelahnya bulan. Pernah dengar cerita tersebut? Ya, bukti daripada Kerala, di selatan India tu, kampung saya lah, Kerala. Di selatan India, seorang raja waktu itu, namanya Raja Cheruman di Hindu waktu itu. Raja Cheruman Perumal nama dia. Dia ni memerintah di negeri wilayah Kerala di selatan India yang menghadap ke negara Arab. Jadi pada waktu malam dia nampak bulan terbelah. Ini direkodkan dalam hadis, dalam sirah. Dia nampak bulan terbelah. Jadi waktu itu ditanya kepada pedagang-pedagang Arab yang datang berniaga di situ, apa yang berlaku? Maka mereka pun akhirnya bagi tahu ini adalah berlaku di atas tangan mukjizat seorang yang mendakwa dirinya sebagai nabi akhir zaman, namanya Muhammad. So raja ni pun tanya, siapa Muhammad? Sekian. Akhirnya raja ni siapkan dia punya rombongan pergi ke Mekah jumpa Nabi SAW. Raja Cheruman Perumal nama dia. Jumpa Nabi di Mekah, masuk Islam, jadi sahabat Nabi. Yang masuk Islam jadi sahabat Nabi. Nabi yang Islamkan dia, dan Nabi namakan dia Tajuddin Abu Bakar. Dan kemudian raja itu dikenali dengan Sultan Tajuddin. Sultan Tajuddin Abu Bakar. Waktu dia nak balik ke India, maka Nabi utuskan 12 orang sahabat Nabi bersama-sama dengan Sultan Tajuddin ini untuk kembangkan Islam di India. Tapi takdir Allah, ketika dalam perjalanan pulang, raja ini meninggal di Salalah, Oman. Dia meninggal di Oman. Sebab tu Oman ini, Salalah khususnya, Salalah. Ada siapa pernah sampai Salalah? Salalah ni tepi laut. Kat Sarawak pernah sampai? Salalah ni tepi laut. Di Oman tak ada pun pokok-pokok kelapa, kecuali di Salalah. Banyaknya pokok, macam pantai kita kan, banyak pokok kelapa, tumbuhan hijau banyak. Oman negara padang pasir macam negara-negara Arab yang lain, Sahara, desert. Tapi Salalah ni istimewa sikit. Dan khususnya tempat yang ada makamnya Sultan Tajuddin sahaja tu yang banyak pokok kelapa, banyak tumbuhan-tumbuhan hijau. Kerana Sultan Tajuddin ni, waktu dia nak meninggal, dia berdoa kepada Allah, ya Allah, kalau takdir aku meninggal di sini, maka engkau jadikan tempat ini macam negeri aku. Sampai sekarang saya jumpa dengan Habib Hassan Al-Attas di Singapura, Imam Masjid Ba'alawi. Jadi dia hadiahkan kepada saya satu buku dalam bahasa Inggeris. Katanya, ini buku saya tulis tentang sejarah kemasukan Islam di India. Ya, saya tahulah sebab ada tulis dalam kitab-kitab yang lebih besar lagi. Tapi Habib ceritakan saya waktu terbaca kisah ni, kata beliau, maka saya hantar saya punya orang pergi ke Salalah, tengok betul ke tempat tu memang macam tu. Ini berapa puluh tahun dulu lah dia tulis buku tu. Maka kata Habib kepada saya hantar orang saya pergi ke Salalah, ambil video, ambil gambar. Ya memang kawasan Salalah, yang ni tempat makamnya Sultan Tajuddin itu, macam negeri India. Yang ni pantai-pantai di ini macam tempat kita lah, India dengan kita lebih kurang sama je. Dari segi pantainya, tumbuh-tumbuhan hijau, pokok kelapanya apa semua. Maksudnya sebab doa daripada Sultan Tajuddin itu. Kemudian dia tuliskan surat kepada anaknya yang menjadi raja waktu itu, menggantikan tempatnya, untuk memberikan segala kemudahan kepada rombongan sahabat-sahabat Nabi yang datang ke India. So mereka pun teruskan perjalanan pergi ke India dan sebarkan dakwah Islam di situ. Dan Masya Allah Tabarakallah, dibina masjid seawal tahun ke-5 Hijriah. Tahun ke-5 Hijriah Rasulullah di Madinah, dah ada masjid di India. Maksudnya India ni salah satu negeri yang Islam ni sampai di zaman Nabi SAW.
melalui Kerala. Di kampung saya itulah Kerala. Orang-orang Arab panggil Khairullah. Ada masjid itu. Kalau tuan-tuan boleh Google, tulis ke situ Ceruman Jumu'ah Masjid. Masjid itu tetap dinamakan dengan Masjid Ceruman. Ceruman Jumu'ah Masjid. Dekat situ akan nampak history masjid itu. Dia tulis diasaskan pada tahun, dibina pada tahun 5 Hijriyah oleh rombongan sahabat-sahabat Nabi daripada Malik bin Dinar radhiyallahu anhu dan beberapa sahabat-sahabat Nabi yang lain. So ini peristiwa ini menunjukkan bahawa Allahumma salli ala Muhammad, perkara yang berlaku di atas tangan Nabi waktu itu bukan sihir. Yang orang daripada India boleh nampak, entah-entah mungkin daripada Malaysia pun waktu tu nampak kot, Allahu alam. Ya tak mustahil, ya sebab bulan kan ada satu je. Ini beberapa kelebihan-kelebihan yang Allah Ta'ala berikan, keistimewaan Allah berikan kepada Nabi, di mana makhluk-makhluk Allah yang lain juga turut menjadi saksi terhadap kenabian Nabi Muhammad SAW, dan inilah yang akan dipelajari dalam ilmu Al-Khasa'is. So bila kita pelajari perkara-perkara macam ni, maka iman kita akan lebih kuat terhadap Nabi SAW. Yang ketiga ya, ilmu Al-Khasa'is. Yang keempat adalah ilmu Al-Akhlaq. Ilmu yang keempat yang wajib kita pelajari tentang baginda Rasulullah SAW adalah tentang akhlak baginda Rasulullah SAW, yang menjadi tuntutan kepada kita untuk mengikuti akhlak Nabi SAW. Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau ya Muhammad berada di atas daripada akhlak yang agung. Maksudnya akhlak Nabi SAW adalah akhlak yang terbaik, akhlak yang teragung. Dan mengikuti akhlak Nabi, yakni mengikuti bagaimana sikap baik yang ada pada Rasulullah SAW. Ya, memang kita tak boleh perfect ikut macam mana akhlaknya Rasul, tak boleh. Sebab akhlak Nabi akhlak yang azim, akhlak yang agung. Ya, kita boleh ikut selagi mana pun kita boleh ikut. Hatta Sayyidina Abu Bakar Siddiq pun kalah dengan bagaimana cara beliau mengikuti akhlak Rasulullah SAW. Jadi 4 perkara ni para jemaah yang dirahmati oleh Allah, kalau kita pelajari dengan bersungguh-sungguh, insya-Allah kita akan mengenali Rasulullah SAW seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. So, apatah lagi di zaman kita sekarang ni, zaman yang sangat perlu untuk memperkenalkan siapa Rasulullah SAW. Siapa baginda Nabi Muhammad? Orang tak kenal siapa Rasulullah SAW. Berapa banyak daripada pemuda-pemuda, anak-anak kita, anak-anak muda kita yang berada di universiti. Saya dulu pensyarah, pernah diberitahu oleh satu rakan di satu kolej yang lain, buat test imtihan qabul, yakni placement test. Nah, tengok level pelajar-pelajar ni macam mana. Muhammad bin apa pun ramai tak boleh jawab. Ini yang tak boleh jawab ni siapa ni? Yang tak boleh jawab ni bukan Cina, bukan India, bukan orang Melayu, orang Islam. Namanya pun mungkin Muhammad, nama bapaknya mungkin Abdullah, nama maknya mungkin Khadijah, tapi tak tahu Muhammad bin apa. Kita boleh bayang apa agaknya yang berlaku kepada generasi-generasi macam tu. Ya, yang berlaku kepadanya adalah bukan hanya ilmunya tidak ada, tapi keluarganya pun mungkin bukan keluarga yang diredai oleh Allah Ta'ala. Pendidikannya adalah pendidikan yang gagal. Keluarganya tidak, mak bapaknya tidak memberikan pendidikan yang baik untuk mengenali susuk tubuh mulia baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. As-sahabah bagi tahu, kunna nu'allimu sirata Rasulillah li abnaina kama nu'allimuhum al-Quran, kata sahabat. Kami mengajarkan sirah Rasulullah kepada anak-anak kami seperti mana kami ajarkan kepada mereka Al-Quran. Yang ni tahu ajar Quran macam mana? Tuan-tuan perempuan semua pernah belajar Quran kan dulu waktu kecil-kecil dulu? Ya, ada rotan, kalau salah dipukul, diulang. Demikian sahabat mengajarkan sirah Nabi SAW kepada anak-anak mereka. Sirah tu diajarkan begitu serius, sampaikan kata mereka macam mana mereka ajar Quran. Ya, kalau demikian sirah Rasulullah yang diajarkan kepada anak-anak, ya kita tidak pelik kalau budak-budak di zaman Rasulullah SAW setelah kewafatan Nabi, anak-anak para sahabat umur 4 tahun, umur 5 tahun, mereka boleh pergi jumpa dengan seorang sahabat yang banyak masakan untuk Nabi. Budak-budak ni ada lebih kurang 3-4 orang, ada dalam Syama'il Muhammadiyah. 3-4 orang budak-budak yang berumur 4 tahun, 5 tahun pergi jumpa seorang sahabat yang dia ni banyak masakan makanan untuk Nabi. Kemudian pergi jumpa sahabat tadi, bagi tahu, wahai pakcik, boleh tak pakcik masakkan untuk kami makanan kegemaran Rasulullah.
hadis tadi yang ada dalam Syama'il, ya kalau kita baca sekadar bacaan hadis, ya bacaan hadis lah. Anak-anak sahabat umur 4-5 tahun pergi jumpa seorang tukang masak Nabi, kemudian diminta makanan kegemaran Nabi, kita pun baca terjemahan, ambil sebagai information, ya selesai. Tapi perkara itu difahami, patut difahami. Macam mana mungkin budak 4 tahun 5 tahun boleh terlintas dalam kepala otak dia nak makan makanan kegemaran Rasulullah? Itu sebenarnya yang nak disampaikan dalam hadis tu. Bukan makanan yang diminta, bukan makanan yang dimasakkan, tidak. Tapi budak 4 tahun 5 tahun yang dia tak pernah jumpa Rasulullah, tapi dia boleh pergi jumpa tukang masak Nabi, minta, boleh tak kamu masakkan kepada kami makanan kegemaran Nabi? Budak umur 4-5 tahun. Ya, normally budak umur 4-5 tahun ni nak makan pun susah. Kan? Ibu-ibu tahulah, nak kena buka upin ipin dulu baru dia makan. Kalau upin ipin makan ayam goreng, dia pun makan ayam goreng. Budak-budak kan macam tu, dia kena ada sesuatu yang menyeronokkan dalam makanan tadi. Orang yang dia suka tu kalau makan, ya dia pun makan. Tapi macam mana boleh terlintas yang selera budak ni bukan senang untuk nak paksa. Dia boleh tanya kepada tukang masak Rasul sallallahu alaihi wasallam, boleh tak pakcik masakkan kepada kami makanan kegemaran Nabi? Kata pakcik tu, sahabat Nabi katanya, kamu tak boleh makan wahai anak-anak, makanan kegemaran Nabi kamu tak mampu makan. Dia paksa, masakkan juga untuk kami, nak juga makan. Maka dia ambil gandum yang kasar, dia gaul-gaul-gaul buat macam roti yang keras, diberikan satu kuah sup yang kosong. Maka budak-budak tadi tu memakan roti yang kasar tadi tu dengan celup sup yang serba kekurangan tadi, dan makan dengan penuh nikmat. Masya Allah, tabarakallah. Ini takkan berlaku kecuali mereka itu dididik mengenali Nabi Muhammad SAW sampai ke sedetail sedalam macam tu daripada awal lagi, daripada kecil lagi mak bapaknya sudah didik macam tu. Yang ni Syama'il dia ajarkan. Kalau makanan kegemaran Nabi mereka boleh minta, maksudnya ilmu Syama'il dia ajarkan daripada kecil-kecil lagi. Ketika suapkan makan, kata ini Rasulullah suka makan ni, kan, makan roti ke apa ke, ya, lebih kurang supaya dia tahu, oh Rasulullah namanya sentiasa didengar. Jangan suap ini makan ni Upin Ipin suka makan, buat apa kenalkan Upin Ipin? Mana hidup Upin Ipin tu? Tak ada Upin Ipin, kan? Jadi Allahumma salli alaihi wasallam. Demikian hadirin hadirat dirahmati Allah.